Setiap permasalahan yang diutarakan menerusi Hari Bertemu Rakyat hari ini akan diselesaikan dalam tempoh 2 minggu. Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof berkata, rakyat perlu mendapat respon tentang aduan mereka sama ada dapat diselesaikan segera atau tidak secara bertulis. Semua permasalahan ini akan diteliti, akan dibawa ke mesyuarat-mesyuarat kepada masalah-masalah tersebut. Tetapi permasalahan ini, saya menetapkan bahawa 2 minggu mesti diberikan jawapan kepada pengadu-pengadu tentang masalah-masalah mereka. Sama ada jawapan secara bertulis, benda itu boleh dimajukan ataupun boleh diluluskan ataupun tidak, mesti diberi jawapan dalam tempoh 2 minggu. InsyaAllah kita akan kumpulkan semua permasalahan ini. Jadi kita akan asingkan mengikut jabatan, mengikut keperluan pejabat daerah mana dan PBT mana. Jadi kita akan tahu kawasan mana yang ada banyak masalah dan kita akan fokus untuk KPI jabatan-jabatan tersebut menunjukkan efisiensi mereka menyelesaikan masalah. Beliau berkata demikian pada sidang media Perhimpunan Bulanan Pentadbiran Kerajaan Negeri Melaka bagi bulan Jun 2023 dan program Hari Bertemu Rakyat Open Day Kerajaan Negeri Melaka di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC hari ini. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Wira Zaidi Johari, Esko Kanan Perumahan Kerajaan Tempatan Saliran Perubahan Iklim dan Pengurusan Bencana Negeri Datuk Rais Yassin, barisan Esko lain dan beberapa kenamaan. Pada program tersebut, sebanyak 67 agensi dan jabatan mengambil bahagian pada program Hari Bertemu Rakyat Open Day bagi membantu menyelesaikan isu-isu berbangkit.